Cerita apa? Tak tahu. Duduk je. Ini saya tengok lah tadi. Okey, apa semuanya? Korang semua tengok cerita Sangkar betul tak? Saya Siki Faizal, wakil daripada produksi untuk filem Sangkar. Hai bro. Okey. Okey, jadi itu saja tugas kami. Terima kasih banyak kerana beli tiket. Jumpa lagi, jangan lupa untuk gunakan hashtag Sangkar Movie. Jumpa lagi, bye. Tak adalah untuk korang semua. Ini belum lagi. Jadi untuk korang semua, jangan lupa untuk gunakan hashtag Sangkar Movie. Apa-apa je yang berlaku kat sini. Boleh? Boleh. Diorang ni nanti dah bagi hadiah tau. Okay, they will give something for you. Hadiah adalah baju eksklusif yang saya pakai ni. Yeah, tapi bukan semua orang dapat. Jangan risau. Yeah, hanya yang bertuah saja. Baiklah, untuk anda semua, ini dia bintang-bintang filem Sangkar. Tepukan untuk saya, Ariffin. Fadlan, Remy, Ishak. Yeah. Silakan, Remy. It's a point you do, Remy. Assalamualaikum semua Singapore. Ada daripada hall yang follow kita orang kat pada KK, ada tak? Aduh, memang nampak dekat depan ni. Terima kasih support. Ada yang dah tengok Sangkar sebelum ni dah? Tak ada? Ada? Ada, ni second time, three time lah. Third time? Second time? Okay, apa-apa pun terima kasih. Kepada yang baru menonton ni, hopefully you guys enjoy hasil kerja kita orang yang tahun lepas. Sekarang ni dah dipersembahkan kepada anda semua. Semoga anda semua terhibur dan thank you so much. Thank you. Yeah. Tapi sebelum saya teruskan, apa kata kita berikan tepukan gemuruh untuk salah seorang penerbit filem Sangkar, Gayatri. Silakan, Ray. Okay, apa khabar semua? How are you? Hope you guys are good today, you know? Yeah. Yes, because I've learned English so well before, you know. Okay lah, hope you guys enjoy dengan film Sangkar yang dah tengok 2-3 kali tu. Yeah, keep continue watching, you know. Alright, lepas tu untuk pengetahuan anda, this is my first film. Saya berlakon dalam film Sangkar dan juga shoot dalam bulan puasa. Yes, jangan terperanjat, yeah. Kami menahan lapar dan dahaga untuk menyiapkan scene-scene fight semua. Okay. Saya Bob dekat dalam film Sangkar. Dan okay, yang tahu-tahu, okay. Dan saya juga adalah coach. Alright, okay. Okay lah. Terima kasih banyak. Hashtagkan Sangkar Movie. Dan juga kalau boleh, hashtagkan tim mana satu yang korang nak. Dia ada dua tim. Satu tim merah, satu biru. You marah? I love you. Yes, I love you all. Hey, hi orang Singapore. Woo! Excited tak nak tengok Sangkar? Wah, tengok korang macam penuh. Kita orang macam, oh my god, terharu lah. Thank you for sokongan yang sangat padu. So kalau korang boleh tengok banyak-banyak kali. So bila filem ni laku box office, kita boleh buat maybe Sangkar 2, Gaya. Gaya dah cakap on. Okay, Gaya dah on lah. Okay, tak apa. Okay, apa-apa hashtag Sangkar Movie, tag IG kita orang masing-masing Sangkar Movie. Okay, enjoy the movie guys. Alright, get it, see. Follow my IG. Okay. What's up Singapore? Apa khabar orang-orang Singapura? Baik? Alright, my name is Andy. Andy memegang watak Lee dalam filem Sangkar ni. So, okay, ni merupakan hasil kerja keras kita semua. So, harapkan korang teruskan support kita. Don't stop supporting us. And please, continue your support. Alright, so thank you. Because this film dekat Malaysia dah tengah gempak sangat. Okay, it's booming all over in Malaysia. And I hope that we can bring this to Singapore. And you guys will enjoy it, alright? Thank you so much! Woo!
saya tidur tadi on the way sini. I feel so bad. Okay, terima kasih sebab menyokong filem Sangkar. Sebenarnya filem ni dihasilkan untuk anda semua. Di dalam filem ni kita masukkan bukanlah aksi semata-mata, bukanlah MMA semata-mata, tapi apa yang ada dalam filem ni sebenarnya ada pada kita semua. Nilai-nilai persahabatan, nilai kekeluargaan, nilai-nilai yang sebenarnya kita perlu beri perhatian dalam hidup sehari-hari kita. So, really hope you guys dapat message yang kami usaha untuk sampaikan kepada bukan semua anda semua saja, tapi pada diri kita juga. So, insyaAllah, I mean, so, harap korang berpuas hati atas hasil kerja kami, dan kami betul-betul letak semua ni di tangan anda. So, enjoy. Thank you. Yeah, itu dia. Zul Ariffin. Yeah. Okay, kita ada buah tangan.